Oh, dah hulu hulu kelar terus. Ayo. Sa. Kuah kulian. Tepi lah tidak tu. Best. Baik, agam. Sudah. Sudah. Pilih bila saya kaya mas, narong om. Pabrik apa yang kaya? Presiden yang sengit itu yang dolar atau angkal? Mula angkal. Angkal lah kaya sakit saya mana? Saya tidak akan angkal. Kita orang dulu ke, saya tengok di kompil, tengok di mana. Tuin kue ini kue ay. Tuin kena. Ayam pun elok tu, alam pokok lah pun lagi. Ada lah. Kalau ayam pun saya bisa. Belajar. Ayam pun saya. Hello, kau malam pokok lah pun lagi. Bodak potong kau ni, potong kau dah ni. Potong di sini. Ayam dalam tu aruni kau loy. Bim nak mari kiri di bawah. Ayam mata, boleh ke? Thank you. Again. Thank you. Happy Dalaro.